Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat yang banyak yang tidak terhitung. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ibrahim ayat ke-7, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Siapa hambaku yang bersyukur maka ku tambahkan nikmat kepadanya, dan sesiapa yang kufur kepada nikmatku maka ingatlah azabku sangat pedih. Maka hendaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat yang sangat banyak sehingga tidak terhitung. Maka hendaklah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini saya ingin memberikan nasihat dan sedikit sahaja perkongsian. Pada hari ini perkongsian yang bertajuk tentang persaudaraan sesama muslim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak halal bagi seorang muslim tidak bertegur sapa selama 3 hari. Tidak halal bagi seorang muslim tidak bertegur sapa selama 3 hari. Maka kita ini sebagai umat muslim perlu saling kuat ukhuwah kita sesama muslim. Kita ada 2 hubungan, hablum minallah wa hablum minan nas, hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Hablum minallah, hubungan dengan Allah. Kita perlu dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita belum cinta sekarang, marilah kita mencubai cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk diri saya sendiri. Insya-Allah. Hubungan dengan Allah ini kita perlu eratkan. Allah Subhanahu wa taala adalah penerima taubat. Kita berbuat dosa kepadanya, kita berbuat kesalahan maksiat, kita boleh bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha, zikir, solat sunat taubat. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah. Walaupun kita banyak buat maksiat, Allah tetap lagi bagi kita nikmat. Jadi Allah Subhanahu wa taala walaupun banyak dosa, walaupun kita telah berbuat maksiat, Allah masih mengampuni kita. Tapi sama ada kita mau bertaubat kepadanya ataupun tidak. Wa hablum minan nas, dan hubungan dengan manusia. Hubungan dengan manusia ini kita perlu berhati-hati dan kita perlu berjaga. Untuk menjaga hati manusia itu memanglah sukar. Tapi kalau kita sebab itu kita sebelum bercakap perlu berfikir dulu. Adakah kita punya kata-kata itu bermanfaat dan tidak menyakiti, tidak mengguriskan hatinya, ataupun akan mengguriskan hatinya. Jika akan mengguriskan hatinya, maka janganlah kita berkata. Jadi lebih baik kita diam, sebab takut menyakiti hati seseorang. Tapi jika kita telah menyakiti hati seseorang, hendaklah kita meminta maaf kepadanya. Kerana apa? Kerana kesalahan kepada manusia ini sangat susah. Kalau kita berbuat salah pada Allah, Allah boleh maafkan kita, tetapi pada manusia tidak. Kita walaupun kita ini banyak ibadah, tapi kita masih tidak menjaga hubungan dengan manusia. Kita telah membuat kesalahan pada manusia, sehingga kan sama muslim kita tidak akan memberikan kita maaf. Maka Allah Subhanahu wa taala, maka syurga itu tidak pantas untuk kita. Kalau dengan Allah Subhanahu wa taala kita berbuat maksiat pada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala masih boleh maafkan. Tetapi jika manusia sukar untuk dimaafkan, jadi kita hendaklah saling memaafi. Kita hendaklah mempunyai kata-kata, kita perlu perubahi kata-kata kita supaya tidak mengguriskan hati seseorang. Jadi itu saja
sedikit perkongsian daripada saya, apa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala dan apa yang buruk dari Allah Subhanahu wa taala juga asbab saya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.